You ready? 5, 4, 3, 2, 1, go! Round 1. Kini, tibalah masa yang ditunggu-tunggu. Pengumuman pemenang bagi pertandingan video TikTok kreatif Raya di Sebalik Lensa bagi kategori-kategori yang dipertandingkan. Kategori pertama ialah penyertaan daripada mahasiswa IPTA dan IPTS. Kategori kedua ialah penyertaan murid sekolah menengah dan rendah. Dan kategori terakhir merupakan kategori khas, iaitu penyertaan dengan bilangan likes terbanyak. Baiklah. Pengumuman dimulakan dengan pemenang-pemenang bagi kategori sekolah rendah dan sekolah menengah. Hadirin sekalian, debaran kini semakin terasa. Baik, untuk melihat siapakah pemenang tempat ketiga bagi kategori pelajar sekolah rendah dan sekolah menengah, mari sama-sama kita saksikan video pemenang di skrin anda. Kan menikmati hidangan yang kami sediakan. Sila jamu selera dengan bermacam hidangan. Tempat ketiga jatuh kepada Nabiha binti Sazali daripada MRSM Lentur. Tempat kedua pula, mari kita sama-sama saksikan di skrin anda. Dengan ini, tempat kedua disandang oleh saatnya ditunggu-tunggu. Johan pertandingan video TikTok kreatif Raya di Sebalik Lensa bagi kategori sekolah menengah dan sekolah rendah. Mari sama-sama kita saksikan di skrin anda. Yang jauh berkirim salam, yang dekat berkunjung-kunjungan. Maaf. Dan Johan pertandingan video TikTok kreatif Raya di Sebalik Lensa bagi kategori ini dimenangi oleh Irfan Harib bin Sazali daripada Sekolah Bangsa Anugerah.